Vincent Tan merupakan pengasas Berjaya Corporation Berhad, sebuah perniagaan konglomerat yang melibatkan pelbagai bidang seperti hartanah, media, telekomunikasi dan sukan. Vincent Tan juga mempunyai kepentingan dalam beberapa syarikat antarabangsa seperti Cardiff City FC, FK Sarajevo dan 7-Eleven. Antara rahsia kejayaan Vincent Tan ialah kerajinan, inovasi, wawasan dan kebolehan menyesuaikan diri dengan pasaran semasa. Beliau juga dikenali sebagai seorang dermawan dan bersedekah kepada pelbagai badan kebajikan dan amal. Vincent Tan pernah berkata, "Bersedekahlah sedikit demi sedikit walaupun kamu belum kaya. Tidak perlu menunggu kaya baru kamu boleh bersedekah." Vincent Tan adalah antara individu terkaya di Malaysia dengan anggaran nilai aset $820 juta pada tahun 2023. Beliau turut menerima pelbagai anugerah dan pengiktirafan atas sumbangan dan pencapaiannya dalam dunia perniagaan. Mohon subscribe, semoga anda berjaya dunia dan akhirat.